Umat banyak. Terima kasih, Speaker. Sontak, Sontak yang saya ucapkan pada uh, semua yang hadir dalam suatu Dewan dengan video ini amat terima sekali dengan perbincangan yang mengemukakan masalah. Dan Speaker, saya tidak akan bercakap, tidak berucap panjang pada sesi pada hari ini dibutuhkan uh, agak uh, Maka saya cuma akan memberi sedikit ulasan dan juga teguran harap majab negeri yang telah dibentangkan pada itu malam seperti mana yang kita sedang maklum rakyat Sabah yang rata-rata yang berperbatan sederhana kini terdumpit dengan masalah kos sara hidup dan harga berlangganan yang semakin meningkat mungkin yang berhormat yang berhormat dari sebuah sana dia sedar bahawa sekarang ianya adalah perkara lumrah untuk rakyat Sabah yang bekerja di sektor awam maupun di swasta untuk mempunyai tiga kerja eh, siang hari dan bekerja di pejabat waktu malam dan, dan, dan masa cuti minggu paksa belum menyaga eh, contohnya eh, pada waktu malam ada yang menyaga menjual sayap ayam pada eh, masa cuti minggu pula ada yang menjadi ejen atau merupakan menjual tanah eh, ada yang juga menjual produk-produk produk kesihatan kecantikan Orangnya yang kerjaan tidak menghargai benar benar mereka salian silangkan mereka berusaha untuk memacu pertumbuhan ekonomi dan negeri bantulah mereka dengan pertumbuhan kecil-kecilan mungkin dalam bentuk penyediaan tempat terai pinjaman keuangan ataupun sebagainya berilah kelonggaran untuk penjaman awam untuk menyiapkan melalui online seperti di Facebook atau mana-mana media -mana IT mereka ini bekerja untuk menyalah keluarga mereka Dan bukan ambas dari mereka bukannya untuk menjadi hamba saya kerajaan Bantulah mereka kerana bukannya Mereka ini pergi makan angin Ataupun berjalan-jalan Sehingga petasi Sehingga prestasi kerja mereka bekerja Dan itu Saya tertarik dengan pertukaran pertanian Yang pertanian yang bentangkan pada Jumat lalu Kerajaan Barisan Nasional sekali lagi Memerlukan dana untuk projek-projek pertanian dan menggunakan skala besar tidak terlintaskah di dalam hati yang berbahagia orang semua yang untuk memerlukan dana khusus untuk pembangunan industri pertanian dan menggunakan belakang rumah e, atau backnya dengan sifat agar rakyat sabah terlindung dari impak harga barang makanan yang tinggi di samping mencari kewangan yang boleh digunakan membayar bil-bil pinjaman -bil dan sebagainya. Industri pertanian dan peternakan dalam rumah atau pembayar sembilan ini hmm. termasuklah penemuan contoh ya termasuklah penemuan sayur hidroponik memelihara ikan lantong peternak ayam dan ikan dan sebagainya. Saya faham memang ada beberapa restriction dalam isu ini oleh pihak berkuasa kematan tapi kerana amat Maksa untuk kita memberi kelonggaran kaitan dengan pelepatan sembilan ini memang penting at least give some loose uh, loose restrictions nah, terus takkanlah nah, kerajaan terus menerus memberi poin saja yang dikumpul dari kutukan GST bukan lebih baik juga untuk memberi sokongan kepada rakyat sahabat yang yang kurniakan mereka ini dan tabah Tentu sekali Saya juga ingin mengulas Tentang peruntukan yang diberi untuk tujuan Pembangunan IT Sebanyak ringgit Malaysia 83.74 juta Diperuntukkan untuk pembangunan Bekasi dan usahawan-usahawan IT Tapi mengapa kerajaan tidak memperuntukkan Sebahagian dari jumlah ini Untuk penyediaan tapak-tapak Pemasangan IT Agar syarikat-syarikat IT Malaysia Maupun antarabangsa Permintaan datang untuk membuka kilang-kilang kami sini. Kita hari-hari sekarang -hari tentang IT, tapi kita tidak mempunyai pun kawasan uh, untuk kilang-kilang pemasangan IT di yang beroperasi. Sedangkan Sabah ini luas. Bukankah baiknya ha, sekiranya kita membuka satu kawasan IT di bahagian pengalaman Sabah dan jumpul syarikat-syarikat IT seluruh Malaysia dan antarabangsa bangsa untuk membuka bilang-bilang mereka di situ, agar rakyat Sabah boleh turun sini dan bukannya ke KL ke uh, Pinang, Johor. Ini juga membolehkan penduduk penduduk pedalaman Sabah tidak merasa asing dengan IT dan juga membolehkan mereka mengetahui cara kerja sekat-sekat global dan seterusnya menjadi first class human capital bagi Sabah. Tapi kalau tiadanya niat idea dan kesungguhan dari pemimpin pemimpin kerajaan maka sampai kita semakin ayah memang sungguh harus nah, kalau betul, memang itulah nyata ayo sekali ya speaker saya ingin menyentuh tentang pembunuhan budaya insan pada biasa Tentu speaker pada tahun 80-an dan dia sabah adalah sumber mula insan kelas pertama pola Biru yang lebih ikut aman untuk berjaya dan Singapura kerana dunia sabah memang terkenal kerana rajin, disiplin dan komitmen. Tapi sekarang mereka langsung tidak juga di perhatian walau juga anggilnya diperuntukkan agar mereka mempunyai skill dan pengetahuan dalam apa-apa bidang seperti membina bangunan, kipalan, solikan, pasri dan sebagainya. Walaupun kemana pun satu kelemahan ketara dalam isu ini uh, Ialah uh, dalam isu ini Isu ialah penekanan Penekanan cuma diberikan kepada yang lulus dalam sejarah saya Tanpa mempedulikan kepada asas seperti Disiplin, komitmen, tekad dan kerajinan Maka saya berpendapat bahawa kerajaan sepatutnya menyediakan satu mekanisme Untuk membolehkan keraduan-keraduan belia kita yang lulus dari BPSM yang dan politeknik untuk bekerja sekurang-kurangnya dua tahun dengan serikasikan adu bangsa dan nasional di negara ini terlebih dahulu subjek untuk meminta diri rasa sekolah rasa bangga dan mahu bersaing juga perlu dikenalkan agar mereka tidak berserah kepada keadaan ekonomi di semata-mata Dato' Speaker perasaan mahu bersaing dan berusaha gigi ala yang izin mereka beri yang ditanam di dalam hati mereka kita adalah lebih penting dari sesuatu mereka mereka dan, dan mengakhiri mengakhiri ya, acuan saya pada hari ini saya mengucapkan Merry Christmas kepada semua umat Kristian dan Happy New Year 2017 terima kasih.